MyEG dan GST. Saya telah membangkitkan dalam parlimen berkaitan dengan MyEG ini, kemudian dijawab oleh Ketua Pengarah Kastam pada 12 April baru-baru ini, iaitu kata dia MyEG tidak pernah dilantik untuk mengutip GST, untuk mengutip GST. Sebab saya membuat dakwaan mengatakan bahawa saya bertanya berapa pengagihan pembahagian dari hasil daripada kutipan GST itu yang diperolehi oleh MyEG. MyEG. Tetapi dia jawab bahawa MyEG tidak pernah dilantik untuk mengutip GST. Ya. Saya mengatakan bahawa ialah MyEG telah diberikan kontrak untuk menyediakan software ataupun sistem berkaitan dengan talian custom untuk kaedah pemantauan data jualan secara elektronik atas talian. Itu maknanya dia diberikan tanggungjawab ini. Dia menyediakan software tersebut, dia menyediakan berkaitan dengan apa nama projek laporan cukai perkhidmatan dalam talian custom, iaitu satu kaedah pemantauan data jualan secara elektronik atas talian. Ini projek yang diberikan kepada dia. Ini diakui oleh Ketua Pengarah Kastam. Ketua Pengarah Kastam mengatakan bahawa MyEG bukan memungut cukai. Dia hanya menyediakan sistem elektronik, sistem elektronik kepada pemantauan dan sebagainya. Dan dia mengatakan kerajaan tidak mengeluarkan walaupun satu sen terhadap penyediaan talian tersebut. Cuma ada terma dan syarat-syarat projek ini, kata Ketua Pengarah Kastam, iaitu MyEG hanya akan dibayar oleh kerajaan oleh kerajaan apabila syarikat dapat membuktikan bahawa penggunaan sistem yang dibangunkan itu berjaya menjana peningkatan hasil daripada sektor berkenaan melebihi 14% daripada hasil dicatat tahun sebelumnya. Maknanya, kalau sistem yang disediakan oleh MyEG ini, MyEG kena buktikan kepada kerajaan syarat terma syarat itu, dia akan dibayar selepas dia boleh buktikan sistem ini, dia boleh bukti dan terbukti kena tunggu pelaksanaan GST baru apa nama sepatutnya lah bagi saya barulah apa nama pembayaran itu dibuat, iaitu selepas daripada custom mendapat kutipan daripada sektor berkenaan ini melebihi 14% daripada hasil dicatat tahun sebelumnya. Maknanya 2015 nanti pelaksanaan GST 2015. Maknanya kalau sepanjang 2015 itu dia berjaya mengutip kutipan itu melebihi 14% daripada tahun 2014, baru MyEG akan dibayar. Tetapi dia tidak menyatakan berapa MyEG akan dapat. Sebab itu bagi saya minta supaya kerajaan, Kementerian Keuangan perlu mendedahkan terma dan syarat-syarat perjanjian ini. Berapa sebenarnya? Saya katakan bahawa sudah semesti kutipan itu akan melebihi 14% daripada apa yang telah pun diperolehi oleh tahun sebelum itu. Sebab cukai 24 jam, cukai kepenggunaan, setiap apa yang kita guna kita bayar cukai. Itu saya katakan cukai 24 jam. Kalau pukul 3 pagi kita pergi kedai, kita beli barang yang dicukaikan GST, yang di GST kan, sudah tentu kita kena bayar cukai walaupun jam 3 pagi. Ini cukai kepenggunaan. Dalam konsep sekarang ni tak dapat dielak bahawa
kepenggunaan itu akan dilakukan, akan berlaku. Kalau dia pergi naik kelab, naik kelab yang berdaftar GST, rumah urut yang berdaftar dengan GST, restoran, hotel, 24 jam dia pergi makan kedai mamak, restoran sebagainya. Kalau ke restoran itu berdaftar dengan GST, dengan custom, bermakna bahawa dia akan dapat. Jadi penghasil itu sudah pasti saya katakan akan meningkat. Jadi sebab itu saya minta kerajaan jangan sembunyi. Jangan sembunyi. Kenapa perlu menyembunyikan terma dan syarat perjanjian yang tidak menyentuh soal keselamatan negara? Kalau baru-baru ini Datuk Ishamuddin mengatakan bahawa dalam isu MH370, dia kata bahawa hasil daripada itu kerajaan perlu meningkatkan sistem pertahanan negara kerana kita di peringkat awal SAR, Search and Rescue, kita telah mendedahkan rahsia radar ketenteraan dengan mengenepikan soal keselamatan. Rahsia ketenteraan soal keselamatan kita boleh dedah kepada umum, kepada pihak luar. Apa masalah terma dan perjanjian, syarat-syarat perjanjian dalam GST antara kerajaan dengan MyEG? Jadi bagi saya minta kerajaan jangan menyembunyi dan harus dedah perjanjian yang sangat penting ini untuk diketahui oleh rakyat dalam negara kita ini.